Jadi kali ini kita akan belajar teknik kolam ikan yang mana insya-Allah benda ni kalau kita buat memang ada hasil biasanya. Aku pernah dah buat benda ni. Alhamdulillah lah. Teknik ni dia bukan sekadar untuk Shopee sahaja. Kalau korang buat platform lain pun korang boleh praktik juga teknik ni. Tak kisahlah sama ada affiliate ke ataupun korang jual barang korang sendiri. So memang kita akan berada di dalam circle yang betul lah. Bila setiap kali kita buat posting berkenaan dengan kita punya niche, akan dapat banyak like lah, akan dapat banyak like, akan dapat banyak share. Barulah orang kata kita punya posting ni tak klik-klik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi kita dalam video yang seterusnya. Dan untuk video hari ini aku nak buat sharing lagi berkenaan dengan Shopee. Oleh kerana ramai yang berminat dengan Shopee ni kan. Jadi untuk hari ni aku nak buat sharing berkenaan dengan strategi macam mana kita nak dapatkan klik dekat link affiliate kita. Sebelum ni aku ada dah buat berkenaan dengan technical, berkenaan dengan konsep tracking apa benda semua tu kan. So hari ni kita nak go kepada lebih detail lah, orang kata strategi rahsia ni. So kalau boleh sediakan pen ke kertas ke buku nota ke, untuk kita tulis poin-poin yang aku akan bagi tahu nantilah. So teknik ni aku panggil teknik kolam ikan. Teknik kolam ikan. Jadi aku tertarik nak sharing benda ni sebab aku tengok macam sejak akhir-akhir ni kan, banyak orang dia guna teknik clickbait. Clickbait ni dia macam contohnya dia cari macam artikel-artikel panas dekat internet benda semua kan. Lepas tu dia letak gambar-gambar macam berkenaan dengan artikel tu. Lepas tu dia letak link. Macam dia tulis panas tajuk apa, artis ini dia buat macam seolah-olah benda tu gosip. Lepas tu dia letak link dekat bawah ni. Macam selanjutnya dia letak link Shopee. Tu antara contoh clickbait lah. Bagi aku sendiri benda tu tak kena lah sebenarnya. Tak kena. Satunya kita menipu audiens kita ataupun orang yang tengok posting kita tu. Satu lagi dia salah di sisi undang-undang Shopee kalau ikut kan. So kali ni aku nak share cara yang betul untuk kita buat sharing. Yalah, mungkin sebelum ni korang post dah iklan dekat korang punya Facebook, copy link, lepas tu korang letak gambar posting macam biasa, korang letak produk yang sebenar tapi tak ada orang klik. Itu isu dia sekarang ni. Jadi kali ini kita akan belajar teknik kolam ikan yang mana insya-Allah benda ni kalau kita buat memang ada hasil biasanya. Teknik ni dia bukan sekadar untuk Shopee sahaja tapi korang boleh buat juga. Contoh kalau korang buat platform lain pun korang boleh praktik juga teknik ni. Tak kisahlah sama ada affiliate ke ataupun korang jual barang korang sendiri. So teknik kolam ikan ni dia ada beberapa step kita kena buat. Untuk affiliate Shopee ni, yang pertama sekali kita kena cari niche dulu. Kita nak promote barang apa. Niche ni dia macam kategori lah, kategori barang. Untuk hari ni kita akan buat satu contoh niche. Kita ambil resepi. Resepi. Sebab apa resepi? Sebab resepi ni ialah untuk dapatkan orang kata share tu dia sangat mudah. Pertama sekali niche, kita ambil dah niche kita adalah resepi. Jadi bila resepi ni kita kena fokus, kita kena cari produk berkenaan dengan resepi. Bila kita jumpa dah kita punya niche ataupun kita tahu dah produk apa kita nak promote tu dan kita tahu dah posting apa kita nak buat, yang kedua adalah kita kena create Facebook profile. Mungkin korang ada yang macam tertanya-tanya kan sebab apa kena buat Facebook profile pula. Sedangkan kita ada dah Facebook profile ni. Ni nak khabar ayatnya. Sebab apa kita kena bina Facebook profile baru? Dia kena asingkan terus. Kena asingkan. Macam sekarang ni kita memang ada dah Facebook profile kita. Contohnya yang sekarang ni kita ada 5,000 orang dah. 5,000 orang friend dah dalam tu. Tapi kita punya friend list tu bukan kita punya target audience. Maknanya dia bukan orang kata orang-orang yang akan klik dekat kita punya iklan tu. Bila kita buat sesuatu posting lah dekat kita punya Facebook profile. So create terus profile baru. Dalam profile baru ni kita buat asingkan terus. Kita asingkan terus. Sama ada kawan kita ke, kita jangan add family ke. Kita jangan add dalam Facebook baru kita ni.
Kita fokus untuk kita punya audience ni saja. Okey, orang bakal pelanggan kita ni sajalah. Kita kumpulkan dia dalam satu profile tu. Jadi dekat Facebook profile ni lah orang kata kita punya kolam sebenarnya. Kolam ikan tu. Maknanya kata kita masukkan orang kata orang-orang yang berkualiti sahaja dalam kita punya profile tu. Jadi macam mana kita nak masukkan orang yang betul ke dalam kita punya Facebook profile tu? So cara dia yang ketiga adalah kita kena masuk dekat grup yang berkenaan. Maknanya tadi kita buat niche resepi. Jadi grup yang sesuai adalah grup resepi lah. Nak masuk pun ada dia punya teknik dan cara dia jugalah. Antaranya kita carilah grup yang 100,000 member ke atas. Dan grup tu kalau boleh kita tengok grup yang aktif lah. Janganlah pula kita tengok grup resepi ni dia ada ramai ahli 100,000, 200,000. Tapi bila kita masuk dalam tu kita tengok posting tu dia macam merapu kan. Macam-macam orang post. Kalau boleh kita cari grup yang berkualiti yang mana dalam grup tu memang orang share resepi je. Lepas tu kita nampak bila ada orang posting banyak komen, banyak share. So kita masuk grup tu. Masuk sebanyak grup yang boleh lah. Maknanya kata kalau boleh sekurang-kurangnya 10 grup okey dah kot. 10 grup yang berkualiti. Yang berkualiti dan juga yang ramai member lah. Sebelum kita masuk grup tu kalau boleh kita set up dulu lah kita punya profile. Kita letak gambar profile kita, kita lengkapkan orang kata Facebook cover. Jangan nampak macam kita punya profile tu macam fake account benda semua. Kalau boleh kita nampakkan kita punya identiti sendiri dulu. Lepas tu baru kita masuk dalam grup tu. Okey, katakan kalau kita masuk dah dalam grup-grup tu semua. Jadi apa kita kena buat? Okey, step seterusnya adalah kita kena tengok setiap posting tu. Okey, kita nak tengok apa? Yang pertama kita tengok dia punya engagement dia. Engagement ni macam ada orang komen ke tak, ada orang share ke tak. So apa kita nak buat dengan benda ni semua? Okey, bila kita nampak dah orang kata engagement tu ada macam banyak komen kan. Setiap orang yang komen dekat posting tu kita add dia sebagai kita punya kawan kita. Lepas kita add orang yang komen tu, kita add juga orang yang share. Okey, kita tekan button share tu kan. Kita tengok siapa yang share posting tu. Okey, bila kita nampak dah ada orang share, kita add pula dia jadi kita punya friend kita. So tu adalah cara macam mana kita nak dapatkan audience ataupun friend yang berkualiti. Sebab dia orang yang share, yang komen ni dia memang minat konten tu. Lagi-lagi yang share tu. Jadi mungkin lepas ni kalau kita post resepi dalam grup tu, besar kemungkinan dia akan share lah kita punya posting tu. Jadi katakan kalau kita dah ada kolam kita. Kolam ni kolam apa? Macam satu tadi Facebook. Okay, Facebook, lepas tu kita ada friend. Friend yang berkualiti dekat kita punya Facebook tu. Friend list kita. Lepas tu kita ada grup, 10 grup yang berkualiti. Okay, kita dah ada 3 benda ni. Kita ada kolam kita dah. Step seterusnya kita kena buat konten lah. Macam mana kita nak buat konten tu? Kita pulang kepada kita. Yang pertama, kita boleh buat sharing melalui gambar. Contohnya kita Google resepi. Kita nak buat puding jagung. Contoh puding jagung kita Google. Lepas tu kita save setiap gambar tu. Lepas tu kita tengoklah resepi dia kan. Secawan gula, susu, serbuk, agar-agar semua. Kita copy, kita buat satu posting. So link dia, link resepi tu kita kena letak sekali dekat tu. Kita ambil link affiliate kita, contohnya serbuk agar-agar kan. Kita search lah dekat kita punya Shopee. Kita copy, kita letak dekat resepi kita tu. Macam resepi orang kata list bahan-bahan dia lah. Bahan agar-agar boleh beli kat sini. Gula perang boleh beli dekat sini. Gambar dan resepi tu kita cari dekat Google lah maknanya. Lepas tu kita kena bagi kredit lah sikit dekat tuang punya blog, tuang punya gambar tu. Tu cara pertama untuk buat konten. Cara kedua pula, kita buat konten dalam bentuk video. Versi kita sendiri yang buat. Contohnya macam mana? Contohnya kita Google resepi tu, lepas tu kita cari bahan, kita beli bahan tu, kita buat sendiri. Mungkin kita boleh buat dalam bentuk gambar, kita snap, proses dia, ataupun kita buat dalam bentuk video. Kita rakam lah, okay? Daripada A to Z proses buat dia sehinggalah benda tu siap. Kita buat video. Tu cara kedua lah. Macam mana kita nak buat konten. So, cara dengan aku sendiri, lebih moleknya kalau kita buat kita punya konten sendiri. Lagi bagus kalau kita boleh buat video lah. Yang pertama kita boleh letak dalam Facebook group tadi. Yang kedua kita boleh buat konten untuk YouTube kita. Maknanya 2 dalam 1 kita boleh ambil semua kan. Tapi kalau macam korang tak ada masa nak buat video ataupun korang tak ada kemahiran lagi nak buat video, boleh sharing dalam bentuk gambar dulu lah. Okay, buat posting, ambil gambar step-step tu, buat posting dekat Facebook group. Okay, so cara untuk posting pun dia ada cara dia juga. Okay, dia ada cara dia.
Pertama sekali, kita ada dah 10 grup, okay? 10 grup. Jadi kita kena post konten kita tu ke dalam semua grup yang kita ada. Kalau kita ada 10, 10 lah. Kalau kita ada 20, 20 lah. Dan kalau boleh kita post dalam grup tu terus. Sebab ada orang dia share dulu dekat profile dia, profile Facebook personal. Lepas tu dia share pula ke dalam grup. Biasanya kalau gitu jarang admin dia not approve. Kalau boleh kita post direct dalam grup tu terus. Jadi lepas kita post dekat grup tu semua, kita post juga dekat dalam kita punya Facebook profile itulah. Dan untuk post ni pun dia ada masa-masa dia juga sebenarnya. Kita kena tengoklah masa-masa yang kita rasa waktu orang ramai main Facebook masa tu. Contohnya waktu orang rehat pukul 2 ke pukul 3, selepas orang balik kerja dah, lepas orang makan malam ke, pukul 9 malam ke. Tapi kalau macam grup-grup memasak ni ramai suri rumah, kalau kita post waktu tengah hari pukul 10, pukul 11 pun ada juga view kadang-kadang. So kena tengoklah benda tu balik kan. Dalam grup tu pukul berapa biasa diorang post dan dapat banyak share. Nak post resepi apa tu kena kaji juga sebenarnya. Kalau macam kita nak cepat naik, kita cari benda yang viral. Contohnya resepi viral lah. Kalau macam dulu orang buat jelly rain yang dia buat dengan agar-agar tu semua. Biasanya benda viral ni, kalau kita cepat follow benda tu, insya-Allah kita punya share, kita punya followers, kita punya friend pun akan cepat naik lah biasanya. Gitu. So teknik ni memang best sebenarnya, dan dia bukan sekadar kita dapat klik, kita dapat share semua, kita juga dapat bagi manfaat lah dekat orang sebenarnya. Dia kena ada value dalam setiap konten yang kita buat tu. Tak kisahlah walaupun sikit pun, janji ada value tu. Gitu. Bila ada value tu, kita punya konten tu orang kata baru ada roh. Ada roh. Lagi-lagi kalau kita buat benda tu, kita orang kata kita ikhlas nak share kan. InsyaAllah benda tu akan naik dengan laju lah. Yang penting kena rajin je. Dan teknik ni pun memang aku buat dah sebelum ni, tapi aku tak buat dekat Shopee, aku buat dekat platform lain. Dan untuk share tu memang alhamdulillah memang ada hasil, memang banyak sebenarnya. Jadi aku buat teknik ni, create Facebook baru, masuk dalam group, add friend baru. So memang kita akan berada di dalam circle yang betul lah. Bila setiap kali kita buat posting berkenaan dengan kita punya niche, akan dapat banyak like lah, akan dapat banyak share. Barulah orang kata kita punya posting ni tak krik-krik. Kalau kita post dekat kita punya Facebook sebelum ni, tak ada orang nak like pun. Lepas tu kita sendiri yang sedih yang apalah kawan aku tak support aku punya ni, dia semua mikir yang macam mana dia orang nak support, sebab dia orang bukan berada dalam kita punya circle tu. Dia orang tak minat dengan apa yang kita share tu. Jadi kita binalah kolam yang baru. Okey. Jadi aku rasa tu je kot, secara ringkas lah. Kalau korang rasa benda ni bermanfaat, korang boleh share lah video ni dekat adik korang ke, abang korang ke, ayah, mak, amda semua, kawan-kawan semualah. Dan kepada korang yang belum lagi subscribe juga channel ni, jangan lupa untuk subscribe dulu. InsyaAllah lepas ni aku akan banyak lagi buat sharing berkenaan dengan Shopee ke, teknik-teknik berkenaan dengan marketing ke, benda-benda yang aku tahulah. Okay? Dan benda ni pun sebenarnya aku dalam proses orang kata belajar juga. Orang kata sambil belajar tu sambil kita buat video kan. Ilmu ni orang kata kalau tak share dia lari kan, dia habis. Semakin kita share semakin banyak lah akan kita dapat balik tu, insyaAllah. Dan konsep aku punya video ataupun channel ni pula, aku bukan macam konsep mengajar pun dia semua, tak. Sebab aku tak pandai nak mengajar, aku just sharing je benda yang aku buat. Dan orang kata benda tu ada hasil, aku akan buat sharing lah. Dan aku rasa tu je untuk video kali ini. Dan selamat mencubalah kepada korang yang bergelar affiliate ni. Dan sehingga bertemu lagi dalam video yang seterusnya. Assalamualaikum.